Okey, tadi kita dah lepas minum air zam-zam, kita akan naik ke Bukit Safar. Sekarang ini, di muka surat 56, kita akan mulakan doa di atas Bukit Safar menghadap ke arah kiblat. Maknanya kalau contoh yang tadi Kaabah tu, itu kawasan kiblat. Kita akan baca pusing belakang dulu, menghadap ke kiri sikit, menghadap ke arah kiblat, kita akan baca. Doa ni semua saya akan baca ramai-ramai kat sana nanti. Dan kita akan baca pelan-pelan ramai-ramai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi ilham, Allahu Akbar, ala mahadana. Ini semua contoh-contoh dia baca. Boleh? Lepas tu kita dah habis baca, baru kita akan mulakan perjalanan daripada atas Bukit Safar. Kita akan menghadap ke arah Marwah. Okey, yang ini kita akan mulakan perjalanan dari Bukit Safar ke Bukit Marwah. Kita akan baca ramai-ramai insyaAllah. Baik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wasubhanallah al-azim wa bihamdihi al-karim bukuratan wa asila. Okey, ini macam mana bacaan dia, tapi tempat saya panjang sebenarnya, insyaAllah boleh cukup kita ambil masa untuk baca ni. Ini pasal saya buat sampel je kan, pendek tak cukup masa. Lepas tu yang muka surat 60 ni, yang ini yang nak kena berlari-lari anak, untuk lelaki saja sambil membaca ramai-ramai kita baca. Yang perempuan tak berlari anak tapi baca sama juga. Boleh? Okey. Rabbi fir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la na'lam innaka antallah al-akram. Gitu je. Lepas tu sambung balik baca doa yang nak pergi ke Bukit Marwah di muka surat 60 tu tadi. Inna as-safa wal marwata min sya'airillah famrata al-baita awi tamara fala junaha alaihi an yattawafa bima wa man tatawwa'a khaira. Okey, dia sampai atas Bukit Marwah, kita akan baca doa juga. Yang ni baca doa di atas Bukit Marwah. Lepas tu sama juga, sambung balik, kita akan pusing daripada Bukit Marwah ke Bukit Safar balik. Ini dah kira satu round, ini dah kira satu pusingan. Kita akan baca benda yang sama juga antara Bukit Safar ke Marwah. Sampai sana pun sama, antara dua lampu hijau bacaan dia pun sama juga macam tadi. Nanti kita balik, sini balik, dah tiga round. Sana empat, sini lima. Sana enam, sini tujuh. Maknanya kalau dah habis tujuh round, kita dah boleh mula bertahlul. Boleh tak? Jadi kita akan pastikan yang kita lakukan tahlul di bukit mana? Safar ke Marwah? Dah keliru pula semua. Safar ke Marwah? Bukit mana kita nak buat tahlul? Bukit Batuk. Baru betul. Mesti nak kat Marwah. Kalau kita buat tahlul dekat Safar, must be something wrong. Sebab Safar semua tempat perjalanan genap. Tak? Ini satu, dua Safar, tiga Marwah, empat Safar, lima Marwah, enam Safar. Mesti nak pastikan tujuh ada di Marwah untuk tahlul. Kalau awak tujuh awak dekat Safar, must be something wrong in accounting. So kalau kita rasa was-was, ini dah 6 ke 7 pusingan ke 5 pusingan, macam mana nak buat? Was-was ni sekarang nak tahlul pun tak tahu kat mana. Ni 5 ke 7 dah boleh ke belum boleh tahlul? Kalau was-was, kalau dalam solat was-was apa kita buat? Ambil yang bawah, yang kurang. 4 rakaat ke 3 rakaat? Ambil 3 rakaat. Kalau terlebih 5 rakaat pun tak apa. Itu kaedah dia. Jadi sama juga, kena pastikan tahlul tu dilakukan di Bukit Marwah, bukan Safar. Kalau Bukit Safar awak punya tahlul counting, maknanya something wrong. Okey, sampai dekat sini Safar ni, dah boleh ambil gunting. Awak dah boleh gunting dan bawa sendiri dulu dah boleh. Ada bacaan doa dia.
mana-mana part ni sikit, sini sikit pun tak kisah. Maknanya awak dah habis, awak dah tahlul, awak dah boleh tahlulkan orang lain pun dah boleh. Nah, yang perempuan nak kena jaga waktu nak bertahlul, kalau boleh jangan nampakkan rambut pada orang. Sebab rambut orang perempuan adalah aurat. Eh, biasanya dia orang akan masukkan kepala dia orang kat dalam tudung tu, dia akan potong sikit je, sarat je. Sekurang-kurangnya 3 lah yang nak rambut. Cuma bagi orang lelaki saja disunatkan kalau boleh bercukur botak. Lelaki je tau. Dengar baik-baik, jangan perempuan ikut. Untuk lelaki saja. Eh, digalakkan untuk bercukur botak kerana ada hadis yang mengatakan setiap lai gugur anak rambut yang kita cukur, begitu jugalah banyaknya dosa-dosa kita akan gugur. Tapi tak bermakna yang perempuan tak gugur. Ya, cuma disunatkan untuk lelaki saja. Boleh? Ada apa-apa soalan nak tanya? Ke nak tanya bab pengurusan? Sementara Fasihah ada kat sini, dia boleh bantu menjawab bab pengurusan. Lelaki pun sama, sekurang-kurangnya 3 lah yang nak rambut. Dia masih layan. So potong dulu. Dah potong, maknanya awak dah boleh buka baju macam biasa balik, pakai baju biasa, pakai minyak wangi, pakai apa semua dah boleh. Dia yang tak boleh waktu kita jatuh niat atas pesawat tadi, sampai dekat sini je tahlul. Lepas tu everything done. Sama juga kita solat, bermula daripada takbiratul ihram sampai salam. Kita bagi assalamualaikum warahmatullahi, dah habis solat. Nak makan pun dah boleh. Cuma dalam solat tak boleh makan, tak boleh berkata-kata, berbual, tak boleh kentut, tak boleh apa. Kita dah bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi, sekarang terkentut lah. Macam mana boleh? Sah tak solat? Ini salam kedua belum ni? Sebab salam pertama adalah rukun, salam kedua sunat. Baru bagi salam satu kali, sekarang terkentut pula. Alamak, sah ke tak? Sah. Sebab itu rukun dah buat. Sebab tu kita kena faham bab rukun, bab wajib. Setiap ibadah ada rukun dan wajibnya. Okey, ada apa-apa soalan bab pengurusan perjalanan? Mungkin saudari Fasihah boleh bantu menjawab. Nak tanya apa-apa boleh? Kalau bab ibadah boleh tanya saya, insyaAllah. Boleh pakai stokin. Perempuan boleh pakai stokin. Yang dia tak boleh pakai glove, tutup telapak tangan dengan muka, itu dia tak boleh. Lelaki tak boleh pakai stokin. Sebab tu lelaki kena pakai selipar, tak boleh pakai kasut pun. Cincin boleh. Batu akik mau baik be. Jam mau baik, Rolex mau ada. Kalau jam leather tak boleh. Boleh. Tak, dia memang boleh. Sebab jam bukan termasuk daripada pakaian, jam termasuk aksesori. Dia boleh. Boleh. Mata boleh pakai. Dia mata boleh. Tungkuk tak boleh, payung boleh. Contact lens boleh. Tak ada, mungkin Fasihah nak bantu, ada apa-apa nak relay message Fasihah. Kita wet tissue ni, kalau boleh pun jangan pakai wet tissue untuk istinja. Sebab wet tissue ada bau. Apa dia spray tu? Okey, inhaler semput boleh. Itu perubatan boleh. Wet tissue kalau boleh masa istinja, yang gunakan tu sebab dia ada yang bau wangi kebanyakan wet tissue ni. Pertama. Keduanya, kalau untuk lelaki saya tak ada masalah. Untuk orang perempuan kalau nak istinja, guna tissue kering. Jangan gunakan yang basah. Sebab bila basah nanti dia akan mengalir ke kawasan peha-peha kita, dah payah kita nak spray balik, istinja dah payah. Lebih-lebih lagi dalam pesawat susah pasal tempat sempit dalam toilet. Boleh? Cuma mungkin tak biasalah pakai tisu kering, tapi itu sebaiknya. Kerana Nabi pun pernah gunakan batu juga. Cuma kita dah tak kasih batu dah bagus. Cari tisu sendiri. Boleh. Pampers boleh juga. Pampers pasal penyakit kan. Kalau penyakit bolehlah pakai pampers. Kalau suka-suka nak pakai pampers tak payahlah. Dia untuk orang sakit. Kadang-kadang orang sakit dia pakai pampers boleh tak? Itu dibolehkan pasal keadaan dia berbeza. Sebab dalam Islam ni dia mengikut pada keadaan individu juga.
Tak semua orang sama keadaan. Keadaan darurat lain, keadaan darurat. Bahkan kalau dalam keadaan darurat, babi pun halal dimakan. Tengok? Dalam Islam. Ha, itu darurat. Jangan kita suka-suka lepas ni pergi order dua mangkuk pula nak makan. Ha? Ha, okey, ada apa-apa lagi tak soalan? Abang Badin, apa? Nak soal lagi? Boleh? Zudi? Zudi? Boleh faham? Agak? Saya kena pakai buat mata pasal forum mata. Boleh pakai buat mata? Ah, boleh. Boleh. Ah, ini perubatan boleh. Nak makan Panadol ke, ubat mata ke, dia boleh. Pasal dia buat perubatan. Spray inhaler eh. Ah, inhaler boleh. Inhaler dia termasuk bab perubatan orang-orang sakit asma kan, semput dia boleh pakai inhaler. Yang spray kat mulut inhaler kan, boleh. Eh? Dia yang air freshener kat mulut yang tak boleh. Dia nak wangikan mulut, dia memang tak boleh wangikan pun. Okey, ada apa-apa lagi? Bab, okey. Bab package, saya rasa biar Pak Sihan yang terangkan bagus. Saya tak apa pasti awak punya flight pukul berapa, terminal berapa, benda nak terangkan sekarang ke? Boleh. Masuk pula ha? Okey, tadi dia bilang kalau tahlul, kita tak boleh potong rambut kan, dalam keadaan ihram. Nah, tapi sekarang saya dah masuk bab tahlul, saya nak potong orang dulu ke saya potong saya pergi dulu? Nah, potong sendiri biar dulu. Potong dulu sendiri biar baru kita boleh potong orang punya. Sebab dah masuk waktu bertahlul. Tapi kalau belum habis sa'i, belum masuk waktu bertahlul, tak boleh potong. Dia dibolehkan potong selepas masuk waktu. Masuk waktu bertahlul maknanya dah habis sa'i. Nah, itu dipanggil sebagai dah masuk waktu bertahlul. Eh? Bagi tahu lagi lah. Minggu depan so kena hantar baggage, jangan yang hand carry lah, yang baggage besar tu. Ubat semua nak kena letak dekat hand carry kalau boleh, jangan letak kat bag besar. So insyaAllah minggu depan kita akan bagi tahu. Cuma nak terangkan semua kena hadir untuk pre-check-in. Ada bag besar ke? Saya tahu nak balik yang banyak bag besar. Nak pergi macam tak ada je. Dan siapa yang belum hantar pasport untuk yang 22 dengan 24 hari bulan tu, harap hantar untuk proses visa lah. Dan minta doa semua untuk proses visa kita berjalan dengan lancar insyaAllah. Okay? Pre-check-in pukul apa? Pre-check-in pukul 3.30 insyaAllah. Tapi minggu depan kita akan kasih yang apa ni, final say lah. Okay? Boleh? Terminal, terminal berapa? 9.4. Mana tahu? 29 hari bulan. Okey. Tak pun boleh hantar minggu depan hari Minggu dengan saya. Okey. Minggu 3. Minggu depan kita akan bilang pukul berapa, terminal berapa dan flight number semua. Itinerary yang kita kasih tu tengok balik kat bawah tu ada flight itinerary semua. Okey, jangan lupa untuk bawa lah. Tak pun kita akan ada dekat flight. Kena boleh juga nak bawa boleh. Abang ada pasport ni. Okey, baik. Ada apa-apa lagi soalan? Tak ada? Okey, tak ada apa-apa. Kita tutup dengan baca tasbih kafarah dan juga surah Al-As. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari tadi, masa agak singkat tapi saya harap dapatlah kita faham sedikit sebanyak dalam perjalanan ibadah ini insyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahu nazim. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa yang pergi? Kita mahu boleh. Dia ubat. Dia ubat. Saya di sini. Saya di sana. Ada
ada anak dia ada kat sini, Haji Adang. Fasiah punya abang pun ada. Saya dengan suami Ustaz cakap kita tak pandai mengaji, tapi kita ada bawa Quran elektronik tu. Boleh lah, tapi elektronik yang baca awak tak baca. Kita baca lah. InsyaAllah ikut saya. Awak boleh pembat? 24. Ikut saya. Saya tak ada, saya ada teknik yang insyaAllah. Ikut. Ambil berkat. Tudung hijau kena pakai dari rumah. Ha? Dari rumah kat airport kita pakai. Jadi saya senang cari. Terima kasih. Tak pakai lain. Kaki saya. Senang cari. Tak ada, saya susah cari awak lah. Orang perempuan ni kalau colour macam-macam colour, pening je. Ustaz, nak tanya, kaki saya ni kalau pakai selipar macam biasa pun boleh kan? Boleh. Tapi jalan okey tak? Jalan okey. Jalan okey, lari pun boleh. Haa, okey. Dah selipar biasa. Syarat je. Budak-budak di parian tawaf pun dukung okey. Boleh. Dukung boleh, nak pimpin orang jalan pun boleh. Sama dengan saya juga. Ha, boleh. Kalau so, dia nak pakai yang saya pun sama juga. So easy for you. Boleh. Budak pakai wheelchair pun boleh. Kalau tak nak, you nak dokong, you pakai yang tu kan, baby carrier, tapi dia pas face di depan. Supaya dia pergi kiri pun kat Kaabah juga, baby carrier. Jangan face awak lah, kerana baby carrier boleh face depan, face support, face ke depan. So, sama-sama mengiri Kaabah. Apa berapa bulan? Berdua. Wah, okey, tak apa. Jumpa saya juga kat sana. Lepas, after the 2 days later, I will be there. Saya 24. Dekat muka. Cuma saya tak jumpa kat Madinah, saya tak jumpa. Tapi kat muka, insyaAllah jumpa.